Assalamualaikum and hi everyone. So today, currently 7 PM. So we're gonna take our food in the car. So this is our food. Cute, cute. Just went to you. Get us a cute one.
tak letak. Today is our last day berbuka dekat asrama. Roti join ada lebih. Tapi dalam. Tapi kita tak boleh bagikan dulu. So nanti kalau nak roti, kalau lapar lagi. Lapar lagi, minta. Kalau lapar lagi nak buat. Aku ingat tau. Selamat berbuka. Selamat berbuka. Hello everyone. Hi Mai. Hi. Super honey. Nak ambil macam mana lagi? Mana? Cari dia, aku tak boleh cakap dia. Mana? Mana Fiko? Apa? Cakap dia apa-apa. Hai. Hai, Nesma. Okey, balik ke sini, balik ke sini. Muka menghadap ke apa?